Pagi ini kita aktiviti Zumba dulu. Zumba bersama staff-staff. Inilah keadaan di sini, guys. Nah, semua sangat meriah. Hello, assalamualaikum dan selamat pagi semua. Okay, first of all, thank you to Cik Mogi, Cik Mogi kerana invite kami. Kami sinden kepada Endless Fitness Studio Metro City. And then first of all, ada yang pernah jumpa ke sebelum tu? Tidak pernah. Cuma kenapa sekurang? Nasi titik tangan goreng-gorengnya jumpa? Ya, kan? Okay, so okay kan begitu? Okay, ready guys? Ready. So thank you to Miss Mogi again. Okay, so kita start Zumba. Boleh? Kita nak sorakan yang meriah, boleh? Okay, let's start.